Buatin sahur. Saya sabo. HP. Dicakai ni. Gowo aku. Sampai sore toto itu. Thank you.
Thank you.
Awas!
Thank you.
Naik terus, naik terus. Bantu naik. Wih, enak, Jok. Kayak aku. Jok, Jok. Kayak aku yang pas ini, kan? Yang pas. Anu, mana? Oke, mari kan? Begini. Anu. Oh, my God. Andy. Hey. Hey. Hey.
Ya, sama anak bayu.